Jadi nak tanya pada Dr. Azhar, apa hubungan Akta 355 tadi dengan Kanun Jenayah Syariah 2 1993 2015 yang telah kita usahakan di Kelantan ini? Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih untuk pusingan yang kedua, hadirin muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Orang kalau dia takut ke hatu, orang tua kata jatuh bangannya hatu, padahal bangannya tidak begitu. Jadi itulah yang saya baca ayat tadi yang Tok Guru baca 23 tahun itu. Kita bila nak buat hudud Qisas baik, dia salah satu daripada program-program Al-Quran. Maka semua benar kita kena ambil situ. Tak ada cerita dah fa'in tawallau fa'lam. Jika dia menolak, dan memang akan tolak. Bapa dia tolak, aku nak menzahirkan bahawa dosa dia tadi. Dan Allah kata yuridu. Allah nak berkawal apa dia? Yusibuhum, mengenai musibah. Sebab tu kita panggil bala ni musibah. Bibak di zunubim. Aku nak biar dia kena bala dengan, aku nak dia kena musibah dengan dosa-dosa dia ni, tolak hukum Allah. Dan apa yang kita lalui pada hari ini tuan-tuan, membenarkan apa yang disebut oleh Al-Quran 1500 tahun. Bila kita nak buat hudud Qisas, di mana zaman Nabi orang akan tolak, dia akan main dengan permainan macam-macam. Maka timbullah golongan-golongan yang dengki, timbul golongan yang tolak, timbul golongan yang menyokong, timbul golongan yang berkecuali. Maka ini adalah yang zahir daripada bila kita nak buat wuduk. Sebelum kita nak buat, tak ada, orang tak nampak, dia tidak terzahir. Maka bila nak diperundangkan, maka orang pun bercakap, media pun bercakap, maka kita pun boleh mengenal di antara orang yang ikhlas, orang yang tidak ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan rahmati Allah, tak ada satu perkataan pun yang disebut oleh Tok Guru Tuan Guru Haji Hadi Awang dalam pembentangan itu kalimah hudud. Tak ada. Bahkan tak ada pun Tok Guru sebut berkaitan dengan undang-undang Kelantan. Yang Tok Guru bentang itu adalah suatu usul cadangan untuk supaya Akta 355 yang kita sebut sebagai Akta Mahkamah Syariah dalam bracket bidang kuasa jenayah 1965 diperluaskan kuasa ke atas umat Islam di mana yang ada. Kemudian cadangannya ialah supaya hukuman yang dia ada iaitu 3,000 denda, 3 tahun penjara, 5,000 denda dan 6 sebatan itu dipindah kepada hukuman mengikut syariah selain daripada hukuman mati. Jadi itu sahaja. Jadi hak ada sejak tahun 1965 tuan-tuan. Dah kita lalui tahun 2016. Dah hampir berapa tahun tuan-tuan? Dah hampir 40 tahun. Undang-undang ini tuan-tuan tidak jadi apa yang dibentangkan oleh Tok Guru itu ialah suatu usul cadangan untuk supaya diperluaskan bidang kuasa jenayah yang dulu tuan-tuan 356 itu kepada apa yang disyariatkan oleh Islam. Cumanya secara tadarus ialah selain hukuman mati. Mana sebab 100 rotan boleh, sebab 40 rotan boleh, orang curi kerak tangan boleh, cuma mati saja tak boleh. Itu permintaan Tok Guru sebagai langkah berperingkat yang diminta oleh kita sebagai seorang Islam dalam mendaulatkan undang-undang Islam. Tetapi orang melihat oleh kerana mungkin dibawa oleh batai Tok Guru yang berkait rapat dengan hudud. Jadi orang tengok Tok Guru Haji Hadi ni azik ni hudud. Tengok ni amal ni hudud. Tengok Haji Hadi hudud. Tak nampak dia benda lain. Orang pun takut katu dengan bangannya tadi. Bok jatuh hatu. Jadi sebenarnya dia menzahirkan kebencian yang ada dalam hati. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, suka saya jelaskan bahawa halangan dalam melaksanakan hudud ataupun bukan saja halangan hudud, bahkan halangan kepada syariah itu sendiri, bukan masalah hudud qisas, tetapi halangan kepada kesyumulan Islam dalam undang-undang jenayah itu, bukan untuk kepentingan negeri Kelantan, tetapi apa yang diminta cadang oleh Tok Guru tadi dalam pembentangan tersebut ialah untuk semua negeri-negeri di Malaysia. Sebab Akta 355 ini, tuan-tuan, sedikit saya jelaskan latar belakang. Akta 355 ini diluluskan oleh Parlimen pada tahun 1965. Bayangkan 1965, dan bahawa akta ini digubal dan diluluskan melalui sumber kuasanya di bawah Perlembagaan Jadual 9 tu, senarai dua negeri tu, Jadual 9 senarai 2, yang mana dalam senarai itu telah menyebut dalam perlembagaan ini, tuan-tuan, kecuali takat yang dibenarkan oleh dia menyebut bahawa tetapi tidak mempunyai bidang kuasa berkenaan dengan kesalahan kecuali setakat yang diberikan oleh undang-undang persekutuan. Jadi tuan-tuan, dalam melaksanakan undang-undang jenayah syariah, ada takat yang telah diberikan oleh persekutuan. Maka undang-undang persekutuan telah menghadkan bahawa hukuman kepada mahkamah syariah sejak daripada tahun 65 ialah 356 dan berjalan sampai hari ini. Maka wajarlah undang itu selepas berpuluh tahun itu telah tidak diperluas, ditambah baik, maka diperluaskan undang-undang tersebut. Jadi cadangan itu bukan untuk Kelantan, tetapi untuk semua negeri-negeri di Malaysia. Kerana akta itu, tuan-tuan, Seksyen 1 bahagian tafsiran dan kegunaan pakai dia, bahawa akta 355 ini terpakai di seluruh negeri di seluruh negeri Malaysia. Jadi Kedah, Perak, Selangor tertakluk dengan undang-undang ini. Seandainya dia diperluaskan, tuan-tuan, bukan sahaja Kelantan yang boleh buat, tetapi pihak Selangor, semua negeri-negeri di Malaysia boleh meluaskan kuasa mereka, yang mana undang-undang yang telah sedia ada di mahkamah syariah, arak, qaza, zina, setakat 6 sebatan saja. Maka zina kita boleh sebat 1 rotan, kemudian arak kita boleh sebat 40 hingga 80 rotan, kemudian qaza kita boleh sebat 80 rotan. Jadi undang-undang yang sedia ada ini, tuan-tuan, nama dia Enactment Kanun Jenayah Syariah yang ada di negeri-negeri ni, tuan-tuan. Hanya dia nama saja syariah, tetapi dalam kriteria hukuman dia tak menepati hukum syariah. Dah 60 tahun, tuan-tuan. Adakah kita nak reda dengan keadaan ini? Maka Tok Guru mengambil pandangan untuk supaya diangkat cadangan tersebut, supaya undang-undang yang dah lapuk ini, yang dah lebih 40 tahun ini, tuan-tuan, supaya ditambah kuasakan. Baik, jadi itulah yang diangkat oleh, dibentangkan usul. Jadi tuan-tuan dan hadirin Allah, kemudian masyarakat menjadi viral, masyarakat menjadi resah gelisah, sebahagiannya gembira, sebahagiannya makin tambah membuak-buak kebenciannya. Baik, jadi bila dah bentangkan itu, baru peringkat pembentangan usul. Bila sebut usul, tuan-tuan, dia belum dibahas, dan penerimaan oleh Datuk Speaker supaya dibentangkan usul dan telah dicadangkan juga, kemudian disokong oleh calon daripada BM, Azlina Osman, dan juga seorang lagi ialah Rosnah Shiri yang telah menyokong undang-undang tersebut. Maka dia akan memasuki pasal yang kedua, iaitu dinamakan perbahasan. Suka saya tegaskan, dan inilah yang kita kena sampai kepada rakyat, supaya rakyat memahami sebenarnya pembentangan usul oleh Datuk Tok Guru itu hanyalah pembentangan usul sebelum dibahas. Dia belum dilulus untuk usul tersebut. Maka selepas diterima usul tersebut, mengikut aturan Dewan, dia akan dibahas. Maka Tok Guru telah menangguhkan perbahasan itu kepada Oktober yang akan datang. minta Dewan Speaker Yang Mulia menaguhkan perbahasan ini kepada sidang dong yang kemudian. Orang berbisik. Padahal penangguhan itu suatu hikmat, suatu toleransi yang diminta oleh Tok Guru sebagai seorang Islam yang mempunyai rahmat, kasih sayang, persaudaraan, memberi peluang kepada semua rakyat Malaysia. Ahli parlimen berbahas dan membincang selumat-lumatnya. Kita ada masa sampai Oktober akan datang. Kalau dibahas terus, bagaimana fitnah yang besar? Jadi kita ada sampai Oktober. Tok Guru minta supaya ditangguhkan perbahasan. Saya ulang, untuk memberi ruang semua ahli parlimen meneliti, memahami, kemudian bahas dengan ilmu, bahas dengan kesedaran, bahas dengan iman. Kerana ini besar, ini benda ini besar. Maka hikmat dan kasih sayangnya, toleransinya, persaudaraannya, terbukanya pemikiran, dialog kita buka sampai Oktober. Maka akan masuk sesi itulah yang akan menentukan undang-undang cadangan. Bukan undang-undang lagi tuan-tuan, usul baru itu diterima atau tidak diterima sebagai usul. Maka DAP, PKR, apa-apa saja ahli parlimen boleh bahas. Maka tuan-tuan, untuk meluluskan usul tersebut perlu undi. Selepas dibahas, maka Dewan akan mengundi. Maka dia perlu pada simple majority yang hadir. Kali kalau sekarang ni tuan-tuan kita nak 112 undi ahli parlimen jika semua itu hadir. Tuan-tuan jangan bayang benda-benda dah selesai. Kita baru permulaan dari langkah perjuangan yang sebenarnya. Disinilah mulanya langkah sebenarnya untuk kita memberi penerangan, menggerakkan gerakan raksasa supaya semua ahli parlimen Islam itu sekurang-kurangnya menerima desakan dan inspirasi rakyat bahawa undang-undang ini perlu dimartabatkan. Bila dia bahas, dia duduk di kuasa dia tuan-tuan, ahli parlimen. Hak dia duduk ahli ijam boleh-boleh dia melopak tukar kursi boleh buat lari. Ni duduk ahli parlimen kan? Maksud amanya ialah ahli parlimen itu dia mempunyai kuasa atas peribadi dia. Saya tidak menyokong, saya menyokong. Bagaimana kita nak buat supaya memastikan usul ini baru diterima tuan-tuan? Maka kita ada sampai Oktober nak memastikan semua rakyat dapat memahami bahawa sekarang rang undang-undang persendirian Akta 355 yang dicadangkan oleh Tok Guru itu sekarang berada di hujung pedang untuk ditentukan hayatnya. Jika usul itu tidak diterima, undi tak cukup 112, maka dia tamat di situ. Ni kita kena faham, usul itu tamat di situ, tak boleh bawa dah. Dan inilah pengalaman 7 kepada rang undang-undang persendirian yang sebelumnya yang telah dibawa dalam sejarah rekod parlimen tuan-tuan. Telah ada 7 rang undang-undang persendirian yang telah dibawa, tetapi semuanya tamat riwayat setakat perbahasan. Maka saya nak minta doa di Masjid Yang Mulia ini, sejarah parlimen akan menyaksikan bahawa inilah rang undang-undang pertama di Malaysia diluluskan oleh parlimen. Kerana kita nak mengangkat martabat Allah, mengangkat hukum Allah tuan-tuan. Jadi kita kena ada peluang untuk kita sama-sama tuan-tuan. Nah, jika diterima jadi lagu mana? Sebab tu orang viral dalam internet macam-macam tuan-tuan, format tak ikut drafting lah sebagaimana. Ini usul yang akan dibaiki, yang maksudnya usul tu bukan drafting undang-undang. Jika tidak diterima, tak cukup 112, maka dia dikira kalah dan undang-undang itu telah tamat di situ. Jika mendapat majoriti atau simple majoriti 112, maka undang-undang atau cadangan itu diterima sebagai usul. Maka bila diterima sebagai usul, saya nak sebut, bila diterima sebagai usul, maka rang undang-undang yang dibawa oleh Tok Guru itu akan diserah kepada setiausaha speaker, dan speaker Dewan Undangan Negeri, Undangan Parlimen akan menyerahkan kepada menteri berkenaan. Siapa dia menteri berkenaan? Datuk Jamil Khir, dia menteri agama. Ini bawah bidangnya. maka Datuk Jamil Khir akan ambil usul itu untuk dibahas dalam menteri kabinet, mendapat penasihat peguam negara, kena cek macam mana kuasa nak baiki di mana, tak nak baiki di mana, mana sesuai, mana tak sesuai. Itu pun belum tentu. Bila sampai peringkat itu, tiba-tiba sampai satu peringkat, kerajaan mungkin boleh setuju dan tak setuju. Jika setuju, dia diangkat. Dia diangkat, maka tuan-tuan, yang mengangkat itu bukan lagi Tuan Guru Haji Hadi, tetapi kerajaan Malaysia yang akan mengangkat. Maka yang bentangnya ialah Datuk Jamil Khir lah. Dia akan bentang balik. Bila bentang balik, bahas balik dalam parlimen. Dan dianggap bacaan yang kedua, kerana bacaan pertama tadi telah dibaca tadi. Maka di situ mengundi pula. Nak 112 simple majority pula. Kalau lulus, lulus. Tak lulus, tuan-tuan, berkubur di situ dulu. Maka perjalanan untuk rang undang-undang ni, tuan-tuan, kerja Tok Guru Haji Hadi, tuan-tuan, setakat yang mana hamba kata tadi ialah sebelum dia diserahkan kepada Datuk Jamil Khir, maka itulah tugas yang panggil sebagai rang undang-undang persendirian. Maka bila diserah kepada menteri, maka dialah akan membawa usul itu bagi pihak kerajaan, dan dia mengikut proses prosedur parlimen seperti mana biasa, cumanya dianggap bacaan yang kedua. Maka bila dibahas, maka diundi. Jika berjaya, maka diterima cadangan tersebut. Kalau tidak diterima, maka tuan-tuan, maka dia tamat di situ. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, berjayanya pembentangan oleh Tok Guru tadi, dia hanyalah tuan-tuan sebagai permulaan kepada langkah kita yang lebih serius. Dan hari ini kita mesti bergerak lebih raksasa, kita mesti bergerak, penerangan kita lebih hebat, memastikan undi pertama pada pembahasan pertama rang undang-undang yang kita akan tunggu pada Oktober nanti, tuan-tuan. Kita akan tengok bagaimana pecah tak pecah parlimen tu, atau bising tak bising parlimen itu dalam pembahasan. Baru usul cadangan, nak terima tak nak terima. Maka kita harap kita sebagai seorang rakyat boleh menentukan arah pemikiran ahli parlimen kita, insya-Allah. Wallahu a'lam.